Okay, ni video untuk membincangkan soalan handout. Jadi awak boleh tengok. Kalau awak tak nak tengok sekarang, awak nak rujuk balik untuk study kemudian pun boleh, suka hatilah. Kita ada exercise ni kan. Untuk lukis free body diagram, saya dah buat siap-siap. So awak boleh rujuk sendiri nanti jawapan dia. Cuma kalau ada salah boleh bagi tahu saya. Kok saya tak perasan. Satu lagi adalah untuk lukis free body diagram, saya nasihatkan awak lukis main forces sajalah. Contoh soalan macam ni kan. Kita tahu F ni ada sudut. So technically awak boleh terus lukis FX dengan FY. Cuma saya risau kalau awak lukis FX ni dengan garisan solid, dia dah jadi salah sebab kita tak boleh lukis FX ni dengan garisan solid sebab dia adalah komponen untuk force F ni. Jadi kalau awak dapat je soalan sketch free body diagram, awak lukis main forces macam ni je. Tapi bila nak jawab soalan, awak masih perlu lukis diagram macam ni lah, yang ada lengkap terus resolve vector untuk apa-apa sahaja force yang ada sudut. Okay, supaya senang nanti awak nak jawab soalan. Kalau soalan tu tak minta lukis free body diagram, dan awak boleh terus lukis free body diagram macam ni . Okay, kemudian standard kalau diagram yang macam ni, kita ambil yang ini sebagai y-axis and ini sebagai x-axis. So tu biasa je. Tapi untuk incline plane, sekali lagi saya ingatkan, incline plane ni case dia lain sikit, iaitu kat mana N tu duduk, dia lah y-axis awak. Okay, so kalau awak jenis yang pelupa, awak lukis siap-siap kat sini sebagai reference awak. This is y-axis and this is x-axis. Okay, lepas tu permukaan plane tu yang ini adalah x-axis. So contoh kat sini FK duduk atas x-axis lah. Okay, lepas tu saya ni free body diagram dia biasa-biasa je. Lepas tu saya boleh lukis dia punya free body diagram yang lagi lengkap, yang ada resolve vector untuk W, sebab W ada sudut. So sekali lagi saya ingatkan, sudut yang diberikan dalam soalan, iaitu sudut incline plane ni, adalah sudut di antara W dengan WY atau W dengan Y axis. Okay, sebab dia kenapa? Sebab dia saya dah bagi dalam Telegram, ada gambar tu. Kenapa sudut dekat sini sama dengan sudut incline plane kat sini. Okay, seterusnya, case yang ada acceleration, macam biasa. Kalau ada acceleration, kita ambil force yang sama arah dengan acceleration sebagai positif. So itu pun lagi satu benda yang awak kena ingat. Next, untuk free body diagram bagi case yang pergerakan dalam lift ni, kita just tengok orang dalam lift tu sahaja. So orang ni akan ada weight dengan normal force. Okay, yang beza antara tiga case ni adalah, first case is moving with constant speed, second case is moving with upward acceleration, and third case is accelerating downward. So nanti awak akan dapat positif dengan negatif tu lain lah. Okay, seterusnya. Okay, ni example 2. Ada setengah kelas saya dah bincang. Saya just terangkan balik lah, just in case awak nak refresh balik. Kalau tak nak, skip. Okay, so kita ada soalan. Bila dapat soalan, baca dulu dan keluarkan nilai. And then sebaiknya awak lukislah diagram supaya awak lagi faham gambaran dia tu macam mana. So untuk soalan satu ni, we are given the mass, and then mass for a load, and then the load is pulled by a horizontal force. So kita ada force F, and the force F caused the cable to make 30-degree angle to the vertical plane. Okay, vertical tu adalah y-axis lah. Okay, if the load is in equilibrium, so kat sini keyword dia equilibrium. So kita tahu kita akan apply first law, dan first law adalah sum of F is equal to 0. Okay, then question A, calculate the magnitude of tension, which is T, and then question B, magnitude of horizontal force F. Okay, so first step is lukis dulu gambar dia. So saya bayangkan gambar dia awak ada crane, and then crane tu ada kabel, and then dekat kabel tu ada load. Okay, lepas tu apa jadi adalah ada satu force F yang melintang yang tarik load ni. So nanti load ni akan kabel tu akan sengit lah sebab dia dah ditarik . So dia jadi macam ni. Okay, lepas tu bila kabel ni dah ditarik, dia akan ada angle. So asalnya dia straight macam ni, sekarang dia ada sudut. Okay, sudut tu awak boleh lukis 30 darjah daripada vertical plane. So vertical plane tu ikut awak nak ambil kat mana. Saya ambil kat sini. Okay. 30.
Okay, lepas tu dalam masa yang sama, sebenarnya saya tahulah kat sini pun akan 30 juga. Sebab Z So, kalau Z sudut kat sini sama dengan sudut kat sini. Okay, dah ada gambar kita. Kita lukis pula force lain yang ada atas objek ni. So, untuk case yang ni kita ada weight and then ada cable, so ada tension and then ada force F. Okay, so itu sahaja force yang ada dekat atas objek ni. And then kita lukis free body diagram dia. So, tension, weight downward, horizontal F. And then saya terus siap-siap lukis x-axis dengan y-axis dia. Saya extendkan dengan garisan putus-putus. Dan saya boleh nampak yang T ni ada sudut dan saya ada sudut kat sini, which is 30 degree. Okay, and then since T ada sudut, kita boleh resolve dia into x and y component. So, kita lukis siap-siap terus. TX dengan TY. Okay, ada yang saya perasan korang ni, korang tak lukis arrow tu tapi korang terus label TX dengan TY tu. Boleh, sebab ni bukan soalan sketch free body diagram kan. Tapi bila awak tak lukis arrow tu, bila awak nak tengok balik X atau Y komponen awak dan awak nak tengok berapa force ada dalam komponen tu, awak lupa kewujudan TY dengan TX ni. Kalau kita lukis arrow ni, kita boleh kira lah force, berapa banyak force yang ada dalam komponen tu dengan mengira berapa banyak arrow yang ada. Okay, so lukis sekali arrow tu. Okay, so sekarang dia nak tension. So, tension saya boleh cari daripada X atau Y axis sebab dia ada TX dengan TY. Okay. Tapi saya boleh tengok terus kat sini. Kalau saya solve Y component ni, saya boleh dapat terus jawapan untuk TY sebab saya boleh kira weight terus. So, saya buat dulu Y axis, which is sum of Fy. And then, sum of Fy will be equal to 0 sebab tadi soalan cakap in equilibrium. Okay. So, semua daya tu seimbang. Jadi saya tengok, saya kena cari sum of Fy, maksudnya jumlah force dalam Y component. Okay, saya kena tambahlah Ty dengan W ni, tapi saya kena tengok sama ada diorang positif atau negatif. Okay, case di mana tak ada pecutan, no acceleration, the force that is upward is positive or the force that is going to the right is positive. So kita ambil Ty ni sebagai positif dan W akan jadi negatif. Okay, so dia jadi Ty minus W equal to 0. And then T tu resolve kan. Ataupun awak nak resolve siap-siap pun boleh kalau awak jenis yang cepat confuse kan, awak terus je lah resolve kat sini. Awak buat ni jadi T cos 30. Tak payah tulis TY lah kiranya. Awak tulis terus T cos 30. And then TX ni awak terus je tulis sebagai T sin 30. Boleh juga apa-apa sahaja yang memudahkan awak silakan buat. Okay, lepas tu kita dapat kat situ TY is T cos 30. Minus W tu jadikan sebagai mg. Lepas tu saya bawa pergi ke kanan. So jadi macam ni. And then saya nak cari tension. So mg divided by cos 30. Lepas tu gantikan mass, which is 250. 9.81 divide by cos 30. And awak akan dapat 2831.90 Newton. Okay, next soalan B pula. Minta kita cari magnitude of horizontal force F. So, kalau kita tengok free body diagram kita, F tu duduk dekat X component. So, maksudnya awak kena buat X component pula lah. So, awak buat Fx. Okay, Fx pun akan jadi sama dengan kosong sebab case ni tak ada pecutan. And then kita tengok dalam X component ada berapa force. Awak kira berapa anak panah yang ada. So, kita ada 1, 2. 2 anak panah. So, siapa yang positif, kita ambil TX positif sebab dia ke kanan. So, dia jadi TX minus F equal to 0. And then TX is T sin 30. F tu bawa pergi sana. So, jadi kat sini. Lepas tu gantikan nilai tension yang awak dah dapat. 2000 bla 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 tu. And then kira F. So, F awak patut dapat 1415.95 Newton. Okay, untuk soalan 2 ni, dia just minta awak cari resultant vector punya magnitude and direction. So, yang ni technically adalah soalan chapter 1. Okay. So, awak kira macam ikut guna kotak yang saya ajar sebelum ni. And then, awak dapatkan Fx, Fy. Lepas tu kira magnitude guna formula square root. Dengan direction guna formula tangent theta. Okay. Okay, nombor 3 ni.
baca dulu soalan. Lepas dah baca, kita identify the information given. So, window washer pushes his scrub brush up. Okay, ada keyword tu, up. Maksudnya, ni kan dia tengah basuh tingkap ni kan. So, berus ni bergerak ke atas Okay, lepas tu, dia brush the window with constant speed. So, kita tahu kita kena apply first law kat sini, where sum of F is equal to 0. Okay, and then the brush weight 10 Newton. So, this is W. And the coefficient of kinetic friction is 0.125. So, awak nampak je coefficient of kinetic friction. Ada perkataan coefficient tu. Coefficient tu adalah mu. Okay. So, dibagi nilai mu kat kita. So, kalau ada bagi nilai mu, maksudnya daripada situ kita dah tahu dah ada wujudnya friction dalam soalan ni. Okay, lepas tu soalan A minta cari force F, and then soalan B minta cari N. So, first step is draw all the forces acting on the brush. Sketch je. So, awak tahu akan ada weight, akan ada N ke sini. Sebab dia bersentuhan permukaan tu. Lepas tu ada friction. Okay, friction tu bergantung pada pergerakan. So, objek ni bergerak ke atas, jadi friction ke bawah. And this is kinetic friction sebab dia bergerak. Okay, lepas tu ada lagi tak force lain? Tak ada dah kan? So, sekarang ni ambil balik diagram ni, tapi kita lukis free body diagram. So, dot, and then draw all the forces acting on the object. Okay, lepas tu awak nampak ada sudut ni. F ni saya ingat sebelum kita lukis sudut dia, awak extend dulu X dengan Y axis dia dengan garisan putus-putus. Okay, and then pergi tengok balik diagram awak. So, sekarang ni adalah satu garisan lurus sampai ke F ni. Dan sudut kat sini diberikan 50. So, sebenarnya kalau awak potong dia kat mana-mana pun, sini akan dapat 50, sini akan dapat 50. So, sudut antara F dengan X axis is 50 degree. So, sini 50 degree. Ataupun awak boleh guna logik yang ini adalah 90. So, sini 40. So, sini adalah 140. Okay, 180 tolak 40. Lepas tu, kalau kita tengok dalam gambar ni, inilah 140. Lepas tu, kat sini pula 90. So, 140 minus by 90 dapat balik lah 50. Awak ikutlah macam mana pun asalkan awak reti lah cari sudut kat situ. Okay, lepas tu siap-siap lukis terus the resolve component for force F. So, kat sini kita akan ada Fx, sini kita ada Fy. Dia akan dapat kotak macam ni Okay, lepas tu tak ada acceleration, so tak payah tambah acceleration. And then saya boleh jawab soalan dah sekarang ni. So, saya nak cari soalan A, nak cari force F. So, force F ada dekat dua-dua komponen. Jadi, saya kena buat dua-dua komponen. Saya buat dulu Fx. Fx will be equal to 0 sebab object is moving with constant speed. Okay, lepas tu tengok dalam X komponen kita, ada berapa force? Ada 2. 1, 2. Okay, so saya ambil Fx sebagai positif. So, Fx minus N equal to 0. And Fx is equal to F cos 50 minus N. Lepas tu N tu saya bawa pergi sana. So, dapatlah equation satu ni. Saya tak boleh cari lagi F sebab saya tak ada N. So, kalau saya tengok dalam free body diagram saya ni, saya boleh cari lagi satu equation daripada Y axis pula. So, saya buat pula Fy. And Fy will also be equal to 0. And there are 3 forces in Y axis. So, awak ambil Fy sebagai positif. Dia jadi Fy minus Fk minus W equal to 0. Okay, once again, kalau awak nak terus tulis kat sini F sin 50 dan F cos 50 pun boleh. Okay, buat je mana-mana yang awak rasa lagi mudah. Saya suka tulis macam ni sebab saya tak nak dekat free body diagram tu banyak sangat perkataan. Nanti susah nak tengok. Tapi ikut awak. Okay, lepas tu Fy is equal to F sin 50 minus Fk. Fk tu tukar kepada formula dia sebab kita diberikan mu. So, dia jadi mu Kn. Formula untuk friction. Okay, minus dengan weight. Weight selalu kita tukar jadi mg, tapi soalan dah bagi kita weight, so kita gantikan 10 Newton dalam tu. Lepas tu kita gantikan nilai yang kita dah ada.
mu k is 0.125. And then n is tak ada, tapi kita dah ada equation 1. So substitute equation 1 into this equation. Dia jadi f cos 50 kat sini. Okay, and then minus 10 equal to 0. Okay, lepas tu masukkan je dalam calculator, gantikan dekat f2 dengan x. And then jawapan awak akan dapat berapa dah? 14.6 or something like that. Saya tak kira. Kira lah. Kalau jauh sikit tak apalah, berdasarkan apa yang awak kira Bukan jauh sikit, maksud saya kalau contoh 14.5 something, boleh je. Okay, lepas tu soalan B. Normal force exerted by the window. So saya nak cari N. Saya dah ada equation 1 tadi. Ambil je equation ni. N is equal to F cos 50. And then substitute F, which is 14.6 cos 50. Lepas tu kita akan dapat 9.38. Okay, seterusnya. Question number. What number is this? Whatever lah. Okay, first tengok dulu gambar yang dia bagi and then baca soalan. System is in equilibrium. So first law, sum of F equal to 0. And then the string at the center is exactly horizontal. So string kat tengah-tengah ni dia melintang betul-betul. Tak ada sudut. Okay, and then calculate the tension in T1, T2 and T3 and also find the angle theta. So sekarang apa yang awak kena buat adalah lukis free body diagram. So sebab kita nak cari tension 1, tension 2 and tension 3, awak terus je lukis free body diagram dekat knot ni. Ni kita panggil sebagai knot. Okay, so awak lukis dulu free body diagram untuk knotnya ini. So kita ada tension 1 and then tension ni pun ada tension sebenarnya, tapi awak boleh terus samakan dia sebagai weight 40 Newton ni. So saya terus ganti 40 Newton kat sini. And then atau boleh label dia sebagai weight lepas tu kat sini kita ada tension 2. And then kita extendkan x and y axis kita. And then saya ada sudut kat sini which is 35. Lepas tu T1 saya tu ada angle, jadi saya boleh resolvekan untuk dapatkan T1y dan juga T1x kat sini. Okay, next for this knot, T3 and then 50 Newton and then T2. Extend x and y axis awak. Lepas tu lukis theta tu. Theta tu tidak diketahui kita kena cari dia. And then T3 tu awak boleh terus keluarkan dia. So awak boleh tulis terus macam ni T3 sin theta, T3 cos theta. Boleh juga. Okay, lepas tu next, awak nak cari T1. So sekarang ni kalau saya tengok free body diagram saya nampak kalau saya buat y axis untuk diagram pertama ni, saya boleh terus dapat 40 Newton. Sebabnya saya boleh dapat T1 sebab saya dah ada 40 Newton tu. So saya terus je buat Fy untuk diagramnya ni. Okay, so awak boleh bezakan dia menggunakan ni lah, knot 1 and then knot 2. So sekarang saya tengah buat equation untuk knot 2 knot 1. Kati je aku. Okay, so sum of Fy will be equal to 0 sebab equilibrium. And then in the y component there are two forces. And T1y is positive. Minus by 40 Newton equal to 0. T1y is equal to T1 cos 35 equal to 40. Sekali lagi saya ingatkan, bila awak resolve tu T1y, dia akan jadi T1 cos 35. Saya perasan ada setengah orang dia suka tulis lagi T1y cos 35, which is salah lah sebab kita dah resolve dah T1y tu. T1y tu adalah T1 cos 35. Okay. Lepas tu, apa kena buat pula? Bawa lah cos 35 pergi sana. And then kira T1 terus. Dan awak akan dapat 48.83 Newton. Okay, next saya dah cari T1, saya nak cari T2 pula. So saya boleh cari T2 guna x-axis bagi knot 1 juga sebab saya dah tahu T1. Okay, so buat fx pula.
which is equal to 0. And then dia jadi T2 minus T1X equal to 0. And then T2 equal to T1 sin 30. Okay, lepas tu gantikan T1 kita tadi, 48.83 sin 30. Kira untuk dapatkan T2. And kita akan dapat 20... Saya salah tekan ke? Oh, sin 35. Sorry. Sin 35. 48.83 sin 35. Dapat 28 Newton. Okay, lepas tu next find the T3. So T3 saya tengok free body diagram untuk node tu. And then saya boleh buat either X atau Y axis. Yang ni saya buat Y axis. Tapi awak nak buat X axis pun boleh juga. Dua-dua boleh terus dapat jawapan. Mana lagi senang? Tak boleh dapat jawapan lah. Sorry. Sebab kita tak ada sudut. So sekarang ni awak just keluarkan je dulu. Kalau awak tak tahu awak nak start dari mana, awak buat je X dulu. So kita buat dulu Fx equal to 0. And then kita ada T3 sin theta minus by T2 equal to 0. Bawa T2 pergi sana. And then T2 tu awak boleh gantikan dengan nilai yang kita dah cari tadi. T2 is 28 Newton. So this is equation 1. Awak tak boleh selesaikan lagi untuk cari T3 atau theta sebab kita ada dua unknown. So kena cari lagi satu equation. Untuk buat simultaneous, satu lagi equation datang daripada Y component pula. So buat Y component. Fy equal to 0. Okay, tengok dekat Y axis kita ada dua force which is T3. 3 cos theta minus 50 equal to 0. And then bawa 50 ni pergi sana. Lepas tu awak nak tekan dalam calculator boleh, atau awak boleh buat method substitution lah. Saya tukar ni jadi T3 50 bahagi cos theta. So ni equation 2 saya. And then saya substitute kan. Saya buat kat sini pula Substitute equation 2 into 1. So dia jadi equation 2 yang ni kan. Saya gantikan ni masuk kat sini. So dia jadi 50 over cos theta sin theta equal to 28. And then saya tengok ni je, sin theta bahagi dengan cos theta ni. So 50 sin theta divided by cos theta equal to 28. Ataupun 28 tu awak boleh bawa pergi sana lah, halang-halang. So 28 divided by 50. Okay, lepas tu awak dah belajar dalam matematik, sin over cos is equal to tangent theta. So okay, sin theta bahagi dengan cos theta dapat tangent theta. So kita kiralah 28 bahagi 50 dapat berapa. Ataupun awak boleh tekan dalam calculator terus theta, lepas tu shift tangent atau inverse tangent. 28 per 50. Dapatlah theta sama dengan 29.25 degree. Betul tak? Ya, tepat sekali. Okay, lepas tu dah dapat theta, then kita boleh cari T3. Awak gunalah equation 1 atau equation 2, dua-dua boleh. So saya ambil equation 2 tu. T3 is equal to 50 divided by cos 29.25. And then kira lah dapat berapa T3. 57.31 Newton. Siap dah. Okay. Apa-apa pun awak teruskan je perjalanan awak. Awak buat X, awak buat Y. Sampailah dapat jawapan. Okay, next. Cuma free body diagram kena betul lah. Free body diagram salah, habislah salah semuanya. Okay, soalan seterusnya. Kau warna sekejap. Okay, you have 20 kg ball. So, you're given the mass. And then the ball is supported from the ceiling by rope A. Then rope B pulls downward and to the side. If the angle of A is vertical, if the angle of A is 20 degree and B is 50 degree, determine the tension in rope A and B. So, dia nak awak cari TA dengan TB. So, macam biasa, sketch dulu free body diagram
Force apa yang ada? Ada weight, ada tension A, ada tension B. Tension A dengan tension B adalah tension yang berlainan sebab dia adalah apa tu? Dua tali yang lain. So awak lukis dot, lukis weight downward, and then tension A and tension B. Lepas tu extend X and Y axis with dotted line. And then draw your angle. So angle kita kat sini 20. And then kita guna konsep Z tu lagi. Ataupun saya tak tahulah dulu cikgu Mac Award guna apa. Tapi saya panggil dia Z lah. So kalau sudut kat sini dia akan sama dengan sudut kat sini. So this is 20 degree. And yang ni adalah 50 degree. Okay. Okay, lepas tu macam biasa sebabkan kita nak terus jawab soalan. So kita lukis siap-siap kita punya angle tu. Angle pula. Resolve vector. So yang ini adalah TA cos 20. This one is TA sin 20. This one is mana aku nak lukis tak apalah. Aku tindih je lah kat. This is TB cos 50. And this here is TB sin 50. Sebab tu saya tak suka tulis terus sebab dia macam semak bagi saya. Tapi kalau awak nak lukis terus, suka hatilah. Okay, next. Saya nak cari tension in group A dan B. So, kalau saya tak nampak, saya patut buat komponen mana dulu. So, kalau saya tengok free body diagram saya tak tahu saya nak buat komponen mana dulu kan. So, saya buat je lah X dulu. Kita cuba sampailah dapat jawapan. Kita akan sama dengan kosong sebab dalam soalan ni dia tak ada mention pasal acceleration. So, kita assume this is first law case. And then, in X component, kita ada TB sin 50 minus TA sin 20 equal to 0. Okay, lepas tu saya tak boleh buat apa dah kat sini sebab saya tak ada TB dengan TA. So, saya biar dulu equation ni. And then, saya tengok pula Fy, which is equal to 0. Saya akan dapat TA cos 20 minus TB cos 50 minus mg equal to 0. Sekejap, ni. Lepas tu mg tu saya bawa pergi kanan. Lepas tu saya cari 20 times by 9.81. Yang ni saya ambil sebagai equation 2 saya. Equation 2. Dan equation 1 ni saya nak bagi sama Saya nak TA dekat depan. So saya susun TA dekat depan. TA sin 20 minus TB sin 50 equal to 0. Awak jangan pelik kenapa tiba-tiba jadi positif kat sini. Dia seolah-olah saya bawa ni pergi sana. Lepas tu ni pergi sana juga. Ataupun awak boleh je tulis sebagai TA sin 20 plus TB sin 50. Buatlah. Tak ada masalah pun. Okay, next. So, this is my equation 1. So, awak ada equation 1 dengan equation 2. So, awak boleh tulis lah. Seeloknya awak susun balik equation tu. So, contoh awak ambil equation 1 ni, tulis kat sini. So, ambil equation 2, tulis kat sini. And then, awak mention lah sikit bagi dia tahu. Solve by simultaneous equation. Okay, yang sebenarnya adalah kita guna calculator lah. So, masukkan dalam calculator, dapatkan TA dengan TB. Tekan menu. Lepas tu, cari alpha A. Alpha A, lepas tu pilih number 1, simultaneous equation. Lepas tu pilih 2 unknown lah, sebab ada 2 unknown. Kat sini saya akan dapat TA dulu, sebab saya masukkan TA dulu. So, saya dapat 300.6 Newton. And then, lepas tu TB saya dapat 134.21 Newton. Betul tak? Okay, boleh tu. Okay, lepas tu, kalau awak tak reti tekan calculator simultaneous ni, bagi tahu saya tolong. Next. Okay, yang ini kita ada 3 blok atas surface yang sama. So, awak boleh terus je cari acceleration menggunakan Newton's second law, which is F equal to ma. Okay.
Dengan syarat dekat sum of F ni awak kena gantikan dengan force yang menyebabkan ketiga-tiga objek tu accelerate, which is force F ni lah. Okay, so gantikan terus 1000 Newton dekat sini. Okay, and then mass ni, sebab kita tengah tengok ketiga-tiga objek, so awak kena tambahkan mass 1, mass 2, mass 3. So dia jadi 3 plus 15 plus 30. Lepas tu kali dengan A. So awak boleh terus kira A. Awak akan dapat 20.83 lah. Okay, lepas tu kita boleh cari B pula. B, okay, lepas tu saya mention balik. Method ni cuma valid. Method cuma valid untuk objek yang duduk atas permukaan yang sama. Kalau kita ada puli tu, contoh puli ni, dia orang tak duduk atas permukaan yang sama, so awak tak boleh guna method ni. Okay, next, calculate the tension in the rope T1 and T2. So saya nampak kat sini, saya boleh lukis free body diagram mana-mana blok je untuk cari T1 dan T2, tapi kita kena bijak sikit. Okay, kalau saya nak cari T1 dengan T2, maybe awak fikir, aku patut lukis terus free body diagram untuk M2. Okay, tapi kalau awak lukis free body diagram untuk M2, awak akan dapat something like this lah. N and also W. Okay, awak bayangkan dia ada permukaan sepatutnya. Okay, so ada N. Okay, awak akan dapat gambar macam ni, tapi awak tak boleh selesaikan T1 atau T2 sebab ada dua unknown dalam free body diagram ni. So, kita kena bijak sikit. Kita cari dulu T1 dengan melihat free body diagram M1. So, lukis dulu free body diagram for block M1. Ada N ke atas, weight ke bawah, and F ke kiri, and tension 1 macam ni. Okay, and then dia ada acceleration, so draw the acceleration. Acceleration pecutan dia akan ke sana lah, ikut force F. So lukis macam ni. Okay, lepas tu sekali lagi saya ingatkan, A tak boleh lukis sekali dengan daripada dot ni sebab A bukan daya, A is not a force. Okay, next, kita nak cari T1. T1 dalam x-axis, so awak buat Fx. So Fx will be equal to MA, and then force F will be positive sebab dia ikut arah A. So F minus T1 equal to MA. And then force F is 1000 Newton. T1 is, kita tak tahu. M is, ingat ni untuk mass 1. So dia adalah 3 kg je. And then acceleration 20.83. Okay, lepas tu kira dapatkan T1. 1000 tolak 3 kali 20.83 dapat 937.51 Newton. Okay, jawapan saya akan lari sikit daripada jawapan yang dia bagi sebab saya ambil acceleration saya 2 titik perpuluhan. So dia tak apa, cuma awak kena pastikan awak tekan calculator betul tu je. Okay, lepas tu next saya nak cari apa pula, tension 2 pula. Tension 2 kalau saya tengok, saya boleh cari terus daripada free body diagram untuk mass 3 sebab boleh dapat tension 2 terus. Okay, so draw free body diagram for M3. Normal, weight ke bawah, tension 2 ke kiri, and then acceleration to the left. So kita nampak tension 2 in x-axis, so saya buat Fx. Dan Fx akan sama dengan MA sebab acceleration duduk dalam x-axis. Okay, and then tension 2 will be positive, equal to MA. Mass ni adalah mass for block 3, which is 30 kg. And then times by acceleration. So akan dapat 624.9 Newton. Okay, so kita baca, kita ada soalan seterusnya. Two object, masses 50 kg and 150 kg, tied to a light string and at rest on a smooth horizontal floor. So smooth ni maksudnya tak ada friction. And then awak ada nampak dia at rest kan, tapi awak kena hati-hati So selalunya bila kita nampak at rest, kita akan fikir dia Newton first law. Tapi kalau awak baca soalan dia, okay, dia minta awak cari horizontal force P acting on one object so that the acceleration of both object is 4 meter per second square. So bila baca soalan sebenarnya ada acceleration. So kita sebenarnya kena apply Newton second law lah. F equal to MA.
Okay, so sekarang dia minta awak cari force P. Force P adalah dalam gambar ni force yang ni. Dia akan tarik objek MS2 ni dan disebabkan dia akan ada pecutan lah. Macam ni. So, disebabkan dua-dua objek tu duduk atas permukaan yang sama, saya boleh terus apply Newton's second law. F equal to ma. And then saya terus boleh ganti dekat F ni dengan force yang menyebabkan dua-dua objek ni memecut, which is P. So saya ganti P kat situ. And then for mass, saya kena tambah both mass, M1 dengan M2, which is 50 and also 150. Lepas tu A tu kita gantikan lah acceleration yang dibagi 4 meter per second square. So awak akan dapat 800 Newton untuk force P. Okay, next for question B, calculate the tension in the string connecting the two objects. So, awak boleh lukis either free body diagram for mass 1 or mass 2. Tak ada masalah untuk buat yang mana-mana pun sebab awak boleh terus dapat jawapan. So, saya buat mass 1. Ada N, W dengan tension. Macam ni. And then kita ada acceleration. So, saya boleh terus ni untuk M1 Okay, lepas tu saya boleh terus je cari tension daripada x-axis dia. So, saya buat fx. And then fx will be equal to ma sebab a dekat x-axis. Okay, and then tension. Lepas tu sama dengan ma. Lepas tu ganti je mass 1 which is 50 times by the acceleration which is 4 meter per second square. So, akan dapat 200 Newton. Okay, next we have two objects connected by a light string which passes over the smooth pulley. So, bila nampak smooth pulley maksudnya tak ada friction. And bila tak ada friction, T dekat sini dengan T dekat sini adalah tension yang sama. Okay, sebab dia tali yang sama dan smooth pulley. So, awak boleh label dia sebagai T terus. Okay, and then question asks you to calculate the acceleration. So, kita kena apply Newton's second law. Tension in the string, T. So, sekarang ni, dia minta awak cari acceleration. Dalam soalan, dia dah bagi awak arrow. Arrow ni adalah untuk menunjukkan arah pecutan dia lah. So, apa yang awak boleh buat adalah awak lukis dulu free body diagram untuk mass 1 and mass 2. So, kat sini saya buat mass 2, sini saya buat mass 1. So, mass 2 is tension and then weight and then acceleration downward. Mass 1, tension and then weight, acceleration is upward. Okay, lepas tu awak boleh lukis pula. Mu nak cari acceleration untuk objek 10 kg. 10 kg tu adalah M1. So, awak buat dulu equation untuk M1 lah. So, M1 is kena apply Fy sebab dia ada force dalam Y component je. Dan Fy dia akan sama dengan MA sebab acceleration duduk dalam Y component. Okay, lepas tu dalam Y component kita ada dua force, tension and weight. Tension will be positive sebab dia sama arah dengan A. So, T minus weight, which is saya tukar jadi mg terus. Sama dengan ma. Kan dulu mass. So, mass is 10, 9.81, 10A. Okay, lepas tu awak susun equation ni. Bawa T ke depan, bawa A ke tepi dia. And then 10 kali dengan 9.81 bawa ke sini. So, this is equation 1. Okay, lepas tu disebabkan kita ada dua unknown, saya kena cari lagi satu equation. Lagi satu equation saya boleh cari daripada free body diagram of mass 2. Sebabnya, dia pun ada acceleration yang sama. So, saya buat juga Fy untuk mass 2. Which will also be equal to ma. Tapi yang ini yang positif adalah W sebab dia sama arah dengan A. So, dia jadi W minus T equal to ma. W tu jadi mg. Dan gantikan nilai mass 2 which is 15. And then bawa T pergi sana. So, T tambah 15A sama dengan 15 times by 9.81. So, this is equation 2. And then solve by simultaneous equation untuk dapatkan T dengan A. Kat sini saya nak tekan kat awak. Awak boleh nak label siap-siap yang ni adalah M1. Tapi dia macam leceh jugalah kan nak label satu-satu. So, awak just kena ingat lah. Better awak tulis macam ni. Oh, aku tengah buat untuk M1. So, dekat dalam ni semua kena ganti dengan mass 1 saja. Awak akan dapat T equal to 117.72 Newton. And acceleration is equal to
1.962 meter per second square. Okay, lepas tu saya nak A je. And then soalan B tu saya kena jawab balik lah. Dia nak tengok jalan kira kan. So, apa yang awak boleh buat, walaupun awak dah dapat tension kat sini, awak just ambil je equation 1 ni. T minus 10A equal to 10 times by 9.81. Lepas tu awak gantikan balik je A yang awak dah dapat dalam soalan 1. And then solve the equation by using your calculator and you will get tension. Okay, next question. The mass untuk A, mass B. Lepas tu B is released from rest and both objects start to move. And then ada frictional force F. So ni FK lah sebab dia gerak. Kalau awak tak tahu dia FK atau FS, awak label je dia sebagai friction. Tapi jangan label je dengan F besar. F besar tu dah jadi external force, push atau pull. So jadi salah. Okay, mesti F kecil. Okay, so lukis free body diagram dulu untuk mass A. And then acceleration. And then case mass B punya free body diagram pula. FBD. Tension, weight and accelerating downward. Okay, dah lukis. Oh Allah, tak cukup ruang. Sikit je ruang dia bagi kat aku. Awak nak cari acceleration. So, awak kena awak kena dapatkan dua equation kat sini. So, awak tengok dulu free body diagram untuk mass A. Acceleration duduk dalam X component. So, kita buat dulu X component dia. Sum of Fx equal to MA. And then, dalam X component dia ada dua force T yang positif. So, T minus Fk equal to MA. T kita tak tahu. Fk is mu n. Tapi, awak dah ada nilai Fk. So, ganti je lah 4 Newton. And then, mass for block A is 20. Okay, lepas tu susun equation ni jadi T minus 20A equal to 4. This is equation 1. Okay, equation 2 pula nak cari dari mana? Equation 2 carilah pula daripada mass of block B sebab dia ada acceleration . Kalau awak buat Fy kat sini tak ada guna sebab dia tak ada acceleration dalam Y component. So, buat pula for mass B. Sum of Fy equal to MA. And then weight will be positive. So weight minus T equal to MA. Itu jadi mg. Tolak T sama dengan MA. M is 4 kg. Susun balik equation ni jadi T plus 4A equal to 4 times 9.81. Okay, this is equation 2. So equation 1 and equation 2 solved by simultaneous equation. Tulis sikit Solve 1 and 2 by simultaneous equation. Yang ni T saya akan dapat 33.37 Newton. And then acceleration is 1.47 meter per second square. Okay, lepas tu untuk soalan B tu dia minta cari tension balik. Kita dah ada tension. So, macam biasa awak just ambil je either equation 1 or equation 2. And then substitute A into equation 1 or 2. Lepas tu dapatlah tension. Tujuh balik je jalan kira tu . Okay, lepas tu untuk soalan 10 pula. Awak ada two force acting on an object of mass 2 kg on a smooth horizontal surface. So, tak ada friction. And then determine the acceleration. So, macam biasa, lukis free body diagram. And upward, weight downward, 10 Newton. 6 Newton. And then, ada 30 degree and 45 degree. Tak ada friction. So, sekarang ni dia jadi macam ni . Awak jangan lukis dua diagram yang berbeza pula. Ni ada satu objek je. Jadi, force tu awak keluarkan macam ni je terus. Okay, lepas tu awak boleh nampak dia ada sudut. Jadi, awak kena resolvekan dia. So, buat siap-siap.
So yang ni dia akan ada 10 cos 30. Kat sini akan ada 10 sin 30. Lepas tu sama juga kat sini ada 6 cos 45. And then sini pun akan ada 6 sin 45. Okay, lepas tu dalam soalan ni ada acceleration. So acceleration dia dah bagi arah dah. Ikut je dalam soalan tu. Acceleration is here. Macam tu. Okay, next. Kita nak cari acceleration. So acceleration berada dalam x component. Okay, dia melintang. So awak buat x component dulu. Sum of fx equal to ma. Okay, dalam x component kita ada berapa force? Tengok berapa arrow yang awak nampak. 1 dengan 2. So ada 2 force. Positif adalah 10 cos 30 minus 6 cos 45 equal to ma. Okay, lepas tu gantikan nilai mass tu. Which is 2 kg. And then awak boleh terus dapat A. So akan dapat A is equal to 2.21 meter per second square. So dapat teruslah jawapan daripada X komponen, tak payah buat Y. Kalau tak dapat lagi jawapan daripada X komponen, then kena buat Y juga. Next. Okay, yang ni. Yang ni awak cuba buat sendiri ke saya ada setengah kelas dah buat dah. So nak cari acceleration guna Newton second law terus sebab dia orang atas permukaan yang sama. And then nak cari force exerted by A on B. So awak kena lukis free body diagram untuk block B sebab dia nak on B. Jadi free body diagram kat atas block B nanti dia jadi macam ni. Ada N, W, and then ada force daripada A ke atas B iaitu ke sini. F, A, B. Lepas tu ada acceleration ke sini. Okay. Dia tak ada force F ni sebab force F ni dia kena A sahaja. Bila force F tolak A akan tolak B. Ni adalah force A tolak B tu. Okay. So jangan lukis F sekali kat dalam free body diagram untuk block B. Okay, itu saja. Buatlah. Yang ni pun sama je. A senang. Buatlah A. Step yang sama. Untuk soalan B ni dia nak resultant force. Resultant force adalah net force lah benda ni. Net force. Untuk setiap cube. So sekarang ni awak kena apply Newton second law sebab dia ada acceleration. Tapi awak kena buat untuk setiap cube. So contoh untuk cube X. Kita nak cari sum of F yang bertindak ke atas X sahaja. So dekat mass tu gantikan mass X sahaja iaitu 2 kg. Acceleration ganti acceleration semua tu iaitu 2. So awak akan dapat 4 Newton. Lepas tu kalau awak buat Y dengan Z pun, awak akan perasan awak akan dapat benda yang sama sebab diorang punya mass sama. So ni pun dapat 4 Newton. Ni pun akan dapat 4 Newton juga. Okay, so sebab tu jawapan di 4 Newton untuk 3-3. Okay, and then question C, dia nak force acting on Y. So lukis free body diagram untuk Y. And then ada FZY kat sini. Lepas tu FXY ke sini. Okay. So sekarang acceleration dia pula adalah ke sini. So soalan nak FXY. Okay. Bila awak guna free body diagram Y ni, awak susah sikit nak cari FXY ni sebab awak tak tahu FZY. Okay, tapi awak boleh cari FZY. Cuma awak kena lukis pula lah free body diagram untuk FZY. Jadi saya nak senangkan kerja saya terus je tengok free body diagram untuk X. Ni untuk Y. Kenapa saya tengok free body diagram untuk X? Sebabnya saya akan dapat macam ni. FYX. Lepas tu FYX dengan FXY ni awak kena faham X ada tolak XY, jadi kita namakan dia FXY. Lepas tu dalam masa sama Y pun ada bersentuhan dengan X, so dia pun akan ada FYX. Okay, tu yang saya maksudkan. So sekarang ni nilai diorang ni sama je, cuma salah satu akan negatif. Jadi apa yang saya buat adalah saya gunakan free body diagram block X ni. Saya cari nilai FYX sebab saya dah tahu nilai F. Dan nanti saya tahulah FYX ni sama je dengan FXY. Nilai magnitude dia. Okay, kita cuba buat So sekarang saya buat X Saya buat sum of Fx equal to MA. Lepas tu F positif. So F minus FYX
equal to MA. F is 12 Newton. Mass is 2 kg. Acceleration is 2 juga. Kira-kira Fyx dapat berapa? Dapat 8 Newton. Okay. So, itulah nak nilai Fyx. So, awak boleh terus summarize macam ni. Magnitude of Fyx is the same as magnitude for Fxy. Okay. Sebab dia Newton third law. Newton third law yang cakap. So, jawapan dia 8 Newton lah. Gitu. Okay. Saya ada salah tulis tu kan. Sepatutnya Fxy equal to Fyx. Question number 13. Kita ada inclined plane. So, you are given the acceleration. And then, theta is 30 degree. And then, dia bagi nilai G juga. Baik hati betul. Okay, lepas tu, dia cakap, what is the coefficient of friction? So, dia nak mu. Okay. Mu K ke mu S? Mu K. Sebab dia bergerak ni. Tak tahu, tulis mu je kan. Okay, lepas tu, apa aku nak buat dengan hidup aku? Lukis dulu free body diagram. Okay. So, awak boleh sketch dulu apa force yang ada. Saya terus lukis. So, saya ada N. Saya ingat sikit. W ke bawah. Lepas tu, permukaan ni adalah x-axis saya. So, saya kena pastikan dia 90 darjah dengan N. So, atas x-axis saya tu akan ada friction lah. So, sekarang ni dia accelerate down. So, maksudnya acceleration dia ke bawah. So, kinetic friction dia ke atas. Nampak 90 tu. Okay, lepas tu awak ada apa lagi? Tak ada apa-apa dah. Awak extendkan X dengan Y axis awak. Ingat ni Y axis, ni X kalau untuk inclined plane. Okay, and then kena label 30 degree tu. So, 30 tu duduk antara W dengan Y axis. So, dia akan duduk sini. Okay, lepas tu awak resolvekan W tu sebab dia ada sudut. So, dia akan jadi WX, WY. Ni sini WY. Sini WX. Okay, atau awak boleh tulis terus sebagai mg cos 30 dengan mg sin 30. Ikutlah mana awak nak. Okay, and then saya nak cari coefficient of friction. So, friction berada dalam X component. Jadi, saya buat X component dulu. Fx. Fx saya tertinggal satu dalam free body diagram saya ni. Dia ada pecutan. So, kalau saya tengok pecutan ni, dia sama dengan x-axis. So, pecutan saya duduk dekat x-axis macam ni. Okay, so Fx saya akan sama dengan MA. Sebab A ni duduk dalam x-axis. So, dalam x-axis saya ada dua force. And Wx is positive. So, Wx atau mg sin 30 minus Fk equal to MA. And then, Fk tu tukar jadi mu Kn. Lepas tu gantikan nilai yang awak dah ada. Mass tak ada. So, mass tak ada. So, tak boleh ganti. G boleh ganti. Mu Kn semua tak boleh lah. Banyaklah benda kita tak tahu. So, sekarang ni kalau awak start, awak buat pula Y component. So, saya buat Y component. Y component saya akan sama dengan kosong sebab dalam Y component kita ni tak ada A . Kalau ada A dia macam ni. Tapi tak ada A macam ni. So, tak ada A. So, sama dengan kosong. Jadi, kita ambil je N sebagai positif. Tolak dengan mg cos 30. Sama dengan kosong. So, N will be equal to mg cos 30. So, this is equation 2. Ni 1. And then, substitute equation 2 into 1. So, dia jadi mg sin 30 minus mu k mg cos 30 equal to ma. Jadi, sekarang ni, awak boleh factorize dulu m keluar. Ataupun kalau saya nampak dah setiap term ada m. Jadi, saya boleh potong. Okay? Ikutlah awak rasa nak buat macam mana. Saya suka buat cepat-cepat. Tapi tak apalah, aku tunjuklah satu-satu kan kau pelik. Mana M hilang. So, saya factorizekan keluar M. Dan saya boleh cancel dua-dua side ni. And then, yang lain tu saya boleh gantikan nilai. So, 9.81 sin 30
minus mu k kita tak tahu. G is 9.81 cos 30. A pula saya ada kan 3.1. Okay, kat sini tak boleh cancel G sebab G cuma ada kat dua term sebelah sini, tapi tak kat sebelah sini tak ada G. Jangan potong pula G tu. Awak akan dapat mu k awak sama dengan 0.21 atau 212. Mu k ni adalah koefisien, dia tak ada unit So kalau awak tulis unit salah, mu k tu bukan force dia koefisien. Last one, ada mass 1, mass 2, and then incline 30 degree. Surface is frictionless. That means the acceleration and the tension. Okay, so dia ada acceleration. Jadi awak nak tahu blok mana yang slide, kita comparekan dia punya mass. This is 2.5. This is 4 kg. So this one will slide downward. And then mass 1 ni akan tertarik ke atas. Okay, lepas tu saya kena lukis. Apa aku nak buat tadi? Saya lukis free body diagram untuk block 1. Tak ada friction. So resolve terus Wx, which is mg sin 30. Wy is mg cos 30. Lepas tu untuk block 2 pula saya ada tension and also weight. And then acceleration is downward. Yang ni acceleration is upward. Okay, and then saya nak cari acceleration. So macam biasa saya kena acceleration dengan tension, jadi saya kena keluarkan dua equation. So yang ni acceleration duduk dalam x component, jadi saya buat fx. And then ada dua force dalam x component. T is positive, so T minus mg sin 30 equal to ma. And then gantikan m awak. Mass for block 1 is 2,500. Okay, lepas tu susun balik jadi bentuk macam ni untuk kita gantikan dalam simultaneous nanti. Yang ni awak boleh kira siap-siap Saya tekan je terus dalam kalkulator sebab dia boleh buat kerja tu untuk saya. Okay, lepas tu saya kena cari lagi satu equation yang ada A dengan T, dan kita akan dapat equation tersebut dari diagram 2 pula lah. So buat untuk diagram 2 Fy je sebab dia ada force dalam Y component sahaja. Dan ini W tolak T sama dengan MA. And then W is mg. And M for mass 2 is 4,000. 9.81 minus T equal to 4,000 A. Okay, lepas tu susun balik, dapat T plus 4,000 A equal to 4,000 times by 9.81. This is equation 2. So equation 1 and 2 solved by simultaneous equation. Tulis elok-elok saya dah tahap malas dah ni. Ni N saya tulis macam gamma tapi dia sebenarnya N. Dan maafkan saya tertinggal G kat sini. Nampak tak? Inilah kesalahan yang selalu dilakukan oleh manusia. Sini ada 9.81. Sini pun ada 9.81. Lepas tu last kira balik, awak akan dapat tension equal to 2.264 times 10 to the power of 4 Newton. Ataupun awak boleh tulis dalam bentuk macam ni. And awak akan dapat acceleration which is 4.15 meter per second square.